Get ready. 3, 2, 1, go. Round 1. 1. Break. 3, 2, 1. Go. Round 2. 3. 2, 1, break. 3, 2, 1, go. Round 3. 3. 2, 1, break. 3, 2, 1, go. Round 4. 3, 2, 1, break. 3, 2, 1, go. Round 5. 2, 1, break. 3, 2, 1, go. Round 6. 3, 2, 1, break. 3, 2, 1, go. Round 7. 3, 2, 1, break. 3, 2, 1, go. Round 8. 3, 2, 1, break.